تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من قبلك لعلهم الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه ولي ولا كفيل أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون
Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Dah pukul 2 petang. Kita akan mulakan sesi pembelajaran kita, discussion kita pada minggu yang ke-10, tetapi lecture kita lecture yang ke-9. Okay, maknanya ni lecture yang ke-9, maknanya ada 2 lagi lecture hari ini dengan minggu depan sekali lagi. Lepas tu kita break for 2 minggu. Okay, saya tak akan bagi apa-apa dalam 2 minggu. Apa-apa lecture dalam 2 minggu, tetapi kalau ada pertanyaan you boleh bertanya lah, dan you kena buat 2 assignment on measurement, okay, minggu-minggu tersebut. Okay, lepas tu on minggu 14, iaitu supposed to be your punya study leave, minggu ke-14 kita akan buat apa yang kita panggil revision. Okay, kita akan buat apa yang kita panggil revision. Lepas tu, selepas daripada tu, minggu depannya adalah start you punya final assessment. Okay, saya tak ingat you punya measurement 401 ni waktu bila, nanti saya check balik. Tapi you ada 2 subjek saja, subjek universiti, subjek pusat pengajian you ada 2 je, iaitu measurement dengan saya tak ingat satu lagi subjek, 2 sahaja. Yang itu berada pada kita langkaukan minggu pertama tu, jadi mungkin you akan start pada minggu kedua exam, okay, atau assessment. Okay, itu yang itu. Sebelum kita break 2 minggu ni, sepatutnya saya dah ada beri link kepada measurements, contoh measurement untuk site clearance. Try buat, nanti saya bagi dia punya assignment, atau you boleh tengok assignment dia dalam Microsoft Teams. Okay, you tengok, you try buat yang itu dulu. Kalau ada apa-apa pertanyaan, just tanya saya on that measurement.
Okey. Itu saya dah bagi 2 assignment untuk measurement, iaitu site clearance, dan minggu depan saya bagi minggu depan adalah untuk simple substructure. Hari ini kita buat pengenalan kepada simple structure, dia punya construction technology dia macam mana, dan juga dia punya apa yang dikatakan dalam SMM tentang measurement tersebut. Okey. Saya tak nak buang masa, kita buat kalau dapat kita habis awal, saya ada lebih kurang 20 lebih pages, 23 pages untuk saya discuss. Semua pages ni adalah semuanya isi. Okey, jadi mungkin akan jadi lambat sikit untuk kita selesaikan. Okey, jadi kita teruskan saja. Masih lagi pakai saya punya saya punya booklet, iaitu compilation 2022. Okey, tahun depan punya compilation, tapi tahun tahun ni, tapi masih lagi kita guna pakai. Okey, yang soil description basically saya dah cerita semasa site clearance work. Okey, saya rasa saya dah cerita dalam site clearance work berkenaan dengan soil description di satu-satu ni. Jadi saya akan revise balik. Dia ada 3 dalam di satu-satu ada 3, iaitu 1 kita kena nyatakan groundwater level dia, yang mana dia adalah level kita bandingkan dengan sea level. Okey, jadi kita ada 2 bentuk, satu berbentuk river dan satu berbentuk pond. Kita panggil pond atau tasik atau apa nama dia. Okey, tempat pengumpulan air yang tak boleh bergerak ke mana. Okey, tapi dia akan sebaris. Yang kita nak measure dia adalah yang kita nak kena mention dalam preambles adalah dia punya high level dia, level yang paling tinggi. Semua ni adalah kita bandingkan dengan apa yang kita dapat daripada soil investigation report. Okey, soil investigation report biasanya kita buat dua cara. Satu, kita buat trial pit. Okey, iaitu kita cangkulkan menjadi satu pit. Okey, satu lubang berbentuk cube, dan kita akan cek dia punya strata tanah. Yang kedua adalah kita akan buat borehole. Okey, kita akan buat borehole ke dalam kat situ, dan kita ambil dia naik ke atas, dan kita akan cek dia punya strata tanah, dan dia akan kita dapati akan berbentuk daripada jenis report yang dapat. Ni semua dibuat oleh land survey. Okey, land survey buat kawan-kawan kita dekat SUG itulah yang akan buat. Lepas tu yang ketiga, kita kena nyatakan dalam D11, yang ketiga A, tadi A, ni B, ni sekarang ni C. C adalah kita kena nyatakan sama ada services yang di atas atau di dalam tanah. Itu kita kena nyatakan. Kalau overhead services, kita kan ni pylon dia, ataupun dalam ni pipe yang kita jumpa di bawah di dalam tanah pun kita kena nyatakan. Ni semua basically kita dapat daripada previous drawings, okay, yang ada di sekitar kawasan kita. Jadi kita boleh nyatakan. Biasanya engineer akan beritahu apa yang ada dalam tanah. Okay, jadi B adalah tri-pit atau boreholes, C adalah underground services. Okay. Lepas tu yang saya belum ceritakan lagi adalah berkenaan dengan konkrit. Concrete formwork, reinforcement, dan juga satu lagi brickwork. Okay. Concrete basically saya rasa you dah belajar dalam construction technology atau material, tapi tak apa, saya akan go through secara lalu sahaja.
Okay, bila kita cakap pasal konkrit, basically dia ada dua jenis. Terutama dalam SMM, dia ada dua jenis. Satu yang tak ada reinforcement, yang tak ada besi tertulang. Itu kita panggil plain in situ. Yang satu lagi yang ada besi tertulang, yang kita panggil reinforced concrete. Okay. Konkrit biasanya kita nyatakan dalam description dia punya grade, dia punya grade sama ada dia punya grade 20, 20 tu bermaksud dia punya kekuatan konkrit tersebut, grade 20 itu bermaksud kekuatan. Untuk mendapatkan grade tersebut kita kena buatkan dia punya mixture of concrete. Kita tahu konkrit dia ada tiga basically ada tiga mix yang utama, dia punya kandungan yang utama iaitu yang pertama adalah simen, yang mula-mula ni satu unit simen, lepas tu kita campurkan dengan 2 unit, 2 unit fine aggregate, 2 unit fine aggregate dan 4 unit coarse aggregate. Kalau unit tu dalam meter cube, jadi 1 meter cube of simen kita campurkan dengan 2 meter cube of fine aggregate dan campurkan dengan 4 meter cube of coarse aggregate. Tu kalau kita pakai unit meter cube. Kalau kita pakai unit pound, is pound lah. Itu dia punya mixture dia. Ini contoh dia 1, 2, 4 dia contoh dia, ada banyak lagi mixture dia. Ratio of mixture. Yang ini pun mungkin kalau kita tak nyatakan grade, kita nyatakan mixture dia. 1, 2, 4 basically is grade 20. Satu lagi coarse aggregate, besi batu bau. Dia mesti dia ada dua jenis, satu 19 mm aggregate, satu lagi 19 atau 20, satu lagi adalah 38 mm aggregate sieve. Apa maksud sieve? Sieve adalah jejaring. Bila jejaring, bila kita pergi kat site tu, kita akan nampak orang campak aggregate dalam satu jejaring, dan yang mana yang lepas tu yang kita akan ambil sebagai lepasan kepada 19 mm tu dia punya center to center of that jejaring. Jadi yang mana lepas daripada tu, yang itu yang akan kita ambil, iaitu kuat. Yang mana tak lepas tu, yang itu dia bila kita campurkan dia akan melemahkan sikit dia punya konkrit tersebut. Yang ketiga kita boleh nyatakan sebagai dia punya strength terus 20 Newton per millimeter. Tapi kat Malaysia jarang kita guna yang ketiga, sama ada yang pertama atau yang kedua. Dan sekarang ni My SMM 2 dan My SMM selalu akan nyatakan sebagai grade. Jadi kita kena tahulah grade tu berapa dia punya mixture dia. Sebab mixture ni yang penting untuk kita kira kita punya analysis of price 408 tu. Yang itu yang penting, dia punya mixture, dia punya ratio of mixture. Contoh grade yang ada kat sini adalah grade 30, iaitu 112, satu simen, satu fine aggregate atau sand, atau dengan 2 coarse aggregate batu bau. Grade 25 1, 1,5, 3, grade 20 124 tadi, grade 15 136. Simen ada banyak jenis simen. Sebelum saya pergi kepada simen, a part of 3 mixture ni, dia ada 2 lagi mixture yang selalu diguna pakai dalam untuk kita campurkan konkrit. Yang pertama air. Air sangat penting untuk mencampurkan, terutamanya simen. Simen bila jumpa air, dia akan jadi lekatan, pelekat kepada segala sand dengan batu bau. Dengan simen itself, dia akan lekat dan dia akan bind together the whole thing. Jadi air
di antara bahan yang penting. Okey, tak ada air, macam tak ada apa-apa tentang konkrit tersebut. Dan yang kedua adalah admixture. Okey, admixture itu diguna pakai mengikut keadaan. Okey, seperti sulfate resistant mungkin kita akan gunakan untuk projek-projek dalam dekat laut. Okey, yang mungkin kita akan guna sulfate resistant sebagai admixture. Satu lagi rapid hardening. Okey, rapid hardening juga bahan chemical tu kita gunakan dalam dia supaya mungkin juga dekat kawasan-kawasan yang berair supaya konkrit tu cepat set, cepat keras. Nah, tu dua contoh admixture yang boleh. Ada banyak lagi jenis admixture yang akan tetapi ada simen yang mempunyai admixture dah dalam dia. Okey. Yang selalu kita pakai adalah OPC, yang atas adalah ordinary Portland cement. You tanya you punya apa? You siapa yang ajar construct, kenapa Portland? Kenapa Portland? Kenapa ordinary? Tanya dia. Nanti dia kalau dia ceritalah. Kalau dia tak cerita, tanya saya balik, nanti saya ceritakan kenapa dimaksudkan dengan ordinary Portland cement, kenapa kita guna nama Portland, kenapa kita guna nama ordinary. Okey. Yang kedua adalah rapid hardening. Ni yang Portland cement yang dah dimasukkan rapid hardening punya admixture. Okay, jadi dia cepat keras. Yang ini adalah sulfate resisting. Portland cement, seperti yang saya cakap, dia ada admixture dalam cement tersebut. Yang keempat ni Portland pulverized fuel ash cement. Yang ini yang kita nak buat tempat-tempat yang kepanasan dia tinggi, jadi dia gunakan Portland pulverized fuel ni, ash ni sebagai dia punya admixture. Dan satu lagi adalah slag. Slag cement, dia gunakan slag sebagai, yang ini saya tak tahu, saya tak pernah come across, tapi saya baca ada. Okey, yang ini saya tak tahu apa dia kegunaan dia. Okey, dia punya admixture tersebut. Okey, yang ini you boleh go through. Ini contoh-contoh nak buat pengiraan kalau bentuk-bentuk dia macam tu. Okey, konkrit dia bentuk macam ni. Yang ini selalu berada dekat kampung-kampung. Okey, kat bawah tiang-tiang kampung selalu dia ada bentuk yang ini, jadi ada pengiraan dia. You boleh gunakan this formula. Okey, dan juga kadang-kadang kat bawah peti ais. Zaman-zaman dulu bawah peti ais pun kita guna yang warna hijau, warna merah tu kita gunakan ni juga. Jadi kita boleh kira dia punya volume dia. Okey, pasal yang kita nak, kita kira konkrit dalam volume. Okey, aggregate ada dua jenis seperti yang saya cakap tadi. Kita ada fine aggregate dan kita ada coarse aggregate. Okey, terutama bila kita cerita yang kat tengah ni. Bahagian ke tengah ni adalah fine aggregate. Okey, kat Malaysia fine aggregate selalu kita pakai sand. Okey, selalu kita pakai sand. Okey, granat dengan limestone biasanya kita pakai untuk coarse aggregate. Okey, coarse aggregate. Jadi sand biasanya bagus, tapi ada dua jenis sand. Kita ada sand kat laut, pasir kat laut, kita ada pasir sungai. Okey, pasir laut kita tak berapa bagus untuk kita buat sebagai aggregate, sebagai fine aggregate, sebab dia ada chemical, kita tak panggil alkali, yang lawan dengan alkali tu. Okey, tapi kalau kita pakai pasir sungai, sebab tu pasir sungai selalu habis. Sebab orang akan gunakan pasir sungai sebagai kita punya fine aggregate, sebab dia bukannya penghakis, okay? Dia alkali, okay? Dia lebih guna alkali, jadi kita gunakan that. Okay? Of course, pasir tersebut kita kena bersihkan, tak ada dust, tak ada apa-apa, okay? Dalam dia.
Okey. Lepas tu kita ada cost aggregate. Cost aggregate biasanya batu bau lah. Granite, batu bau, ataupun kita boleh gunakan pecahan-pecahan daripada konkrit lain sebagai dia. Okey. Sebagai cost aggregate. Ya, ini pun contoh-contoh kita nak kira kalau bentuk-bentuk dia macam tu. Okey. Alright. Tu berkenaan dengan konkrit. Okey, lepas tu kita tengok reinforcement. Okey, so, pasal yang kita nak measure dalam kita punya simple substructure, biasanya dia ada reinforcement. Okey, jadi reinforcement terbahagi kepada dua jenis. Kita ada bar reinforcement, kita ada fabric reinforcement. Okey, hopefully you dah belajar lah dalam construction technology berkenaan dengan ni. Okey, kalau nak ikutkan banyak yang nak kena tahu. Okey, bar reinforcement dengan fabric reinforcement basically juga dia punya kualiti dia ada 3 jenis, tapi yang terakhir ni saya jarang sangat jumpa dan saya dapati setelah saya selidik saya dapati dia memang mahal betul. Okey, kat Malaysia jarang guna. Jadi kita guna dua, sama ada mild steel atau high tensile. Dia ada satu lagi high carbon steel, tu yang mahal sangat. Okey, antara perbezaan antara mild steel dengan high tensile, mild steel mudah lentur. Okey, high tensile juga kuat, dia lebih kuat. Kalau dari segi bentuk, mild steel dia tanpa ada apa yang kita panggil key ataupun corak. Okay, key atau corak. Dia punya key itu adalah untuk maksud corak tersebut adalah untuk dia bindkan reinforcement dengan konkrit supaya reinforcement tersebut tak slip. Okay, this corak dia cuma ada dekat high yield. Okay, mild steel dia tak ada. Mild steel dia plain. Okay, tu contoh yang kita nak tunjukkan. Okay, dalam drawing biasanya beza antara mild steel dengan high tensile dia denotation dia. Okey, untuk mild steel dia tulis R atau M. Okey, R atau M. Kalau engineer tersebut dia datang daripada US, biasanya dia akan letak M. Kalau dia datang daripada UK dia letak R. Since kita Commonwealth country, kita lebih ikutkan UK, sebab tu kita ada R. R stand for mild steel. Saya tak tahu apa kena-mengena mild steel dengan R. Okay, itu yang saya tak nampak. Okay, perbezaan dia. Kalau M saya tahu, M adalah mild steel lah. Okey, tapi tak apa, itu kita gunakan je lah dia punya denotation macam tu. Okey, untuk high yield steel adalah Y. Y untuk yield lah saya tahu. Jadi dia tulis high tensile steel, tapi sebenarnya high yield tensile steel. Okey, T adalah tensile lah. Okey, untuk T adalah diguna pakai oleh US, Y diguna pakai oleh UK. Okey, right. 10 dengan 25 yang dituliskan kat situ adalah dia punya diameter of the bar reinforcement. Okey, right, itu bar reinforcement. Yang lain-lain tu you boleh baca. Okey, ni just bentuk-bentuk dia dan macam mana nak calculate kalau bentuk dia adalah band dengan hook. Jadi you boleh baca dan you boleh kira daripada diagram kat bawah ni macam mana dia punya formula untuk calculate dia punya band atau dia punya hook, ataupun you boleh gunakan dia punya carta dekat sini. Okey, you boleh gunakan dia punya carta kat situ. R tu denote sebagai apa, N, H tu denote sebagai apa, berapa dia punya panjang dia. Okey, alright, dia boleh gunakan ni. Okey, tinggal lagi yang saya nak beritahu adalah untuk 60. Okey, untuk 60 bentuk dia macam ni. Kalau engineer dia tulis 2 kali A campur B campur 20D.
Okay, QS selalu kita akan gunakan 24D. Sebab tu you nampak kat sini, saya punya senior dia tulis 24 instead of 20. Okay, sama juga dengan yang macam kat sini. 2A campur 3B, kita campur 3B, dia tulis 20D. Kalau QS, dia akan letak 24D. Okay, right? Itu just untuk you untuk mention kepada you perbezaan antara engineer punya calculation dengan QS punya calculation. Okay, fabric reinforcement, okay, kadang-kadang kat site dia tak panggil fabric reinforcement. Kadang-kadang dia panggil mesh reinforcement. Kadang-kadang dia panggil mat reinforcement. Mesh, M-E-S-H, mat, M-A-T-T reinforcement. Pasal dia berbentuk macam hamparan gitu. Okay, dia square kat situ berbentuk hamparan. Kalau kat site, kadang-kadang biasanya dia akan panggil BRC. Okay, BRC nanti saya tunjukkan apa dia punya, kenapa dia panggil BRC. Okay, selalunya dia datang dekat site 4.8 kali 2 meter wide dia, ataupun dia datang dalam roll, dalam square atau dalam roll. Dia ada 4 jenis fabric reinforcement. Okay, kita ada type A, type B, type C dengan type D. Apa beza antara type A, type B, type C dengan type D? Type A adalah yang normal, okay, normal square, okay, maknanya wire, main wire dengan cross wire dia sama jarak dia. Okay, main wire dengan cross wire sama jarak dia. Untuk B adalah rectangular, kita panggil rectangular mesh, okay, iaitu main wire dia akan berada 100 mm jarak, tetapi cross wire dia 200 mm jarak. Untuk C pula, rectangular, kita panggil rectangular long mesh. Okay, rectangular long mesh, di mana dia punya main wire dia masih lagi 100, dia punya cross wire dia adalah 400. Okay. Lepas tu yang paling kuat adalah type D. Okay, type D dia square mesh. Okay, dia square mesh, dia small square mesh dia panggil. Okay, 100 dengan 100 instead of 200 dengan 200. Okay, ini dia punya panggilan dia. Square mesh 200 spacing. Rectangular mesh, main wire 100, cross wire 200. Okay, rectangular long mesh 100 dengan 400. Dengan small square mesh 100 dengan 100. Okay. Yang denote sebagai 7, 10, 6 dengan 6 ni adalah dia punya main wire punya diameter. Okay. Main wire punya diameter. Cross wire dia mungkin different punya size. Kita cakap pasal main wire dia punya yang mana yang lebih yang boleh dekat. Okey, ini adalah dia tulis kat dia tulis kat sini BRC. Itu yang selalu diguna pakai dekat site. Okey, dia guna pakai nama BRC. Kenapa BRC? Kita akan nampak kat bawah. BRC adalah British Roll Coil. British Roll Coil, BRC. British Roll Coil adalah manufacturer yang pertama yang membuat fabric reinforcement. Okey, manufacturer yang pertama dia dekat British lah, dekat London sana. Okay. Dia yang pertama sekali. Jadi yang lain semua akan ikut dan dia akan buat mengikut apa yang telah distandardkan oleh apa yang kita panggil British Standard, BS. Okay. BS Standard dengan Malaysian Standard. Okay, British Standard dengan Malaysian Standard. Jadi dia gunakan pakai. Jadi dia ada A4 sampai A10, B5 sampai B12. Yang paling tak ada kat Malaysia adalah D. Okay, DA selalu tak ada kat Malaysia. Okay, nampak MS dia kosong kat situ. Ini pun jarang ada yang tak ada. Okay, A pun ada yang tak ada. Okay, untuk fabric reinforcement, okay, oleh kerana dia datang kat site mengikut roll atau mengikut mesh, mengikut dia punya hamparan dia berapa, 4 kali 8 kali 2.4, 4.8 kali 2.4. Okay,
dalam description untuk mass reinforcement kita kena nyatakan dia punya kilogram per meter square. Okey. Jadi kilogram per meter square sebab kita beli mass reinforcement dalam berat sama juga dengan dengan bar reinforcement kita beli dalam berat. Okey, jadi kita kena nyatakan keberatan dia supaya kontraktor boleh kira dan dia boleh beli mengikut berat dia yang tertentu. Kita measure dia dalam meter square tetapi kita beli dia dalam kilogram atau dalam tan. Sama juga dengan bar reinforcement, kita kira dia dalam meter tapi kita kena transform dia kepada kilogram, okey, atau dalam tan. Okey, itu yang saya nak beritahu. Yang lain semua dia boleh baca. Okey, jangan risaukan dengan 193 yang kita cakap dalam untuk Malaysian Standard. Jangan tanya saya pun kurang faham kenaan. Jadi saya lebih suka gunakan British punya style. Okey. Untuk formwork, okay, saya nak tunjukkan formwork je. Okay, untuk formwork, basically, apa yang kita kira dalam measurement untuk formwork. Formwork adalah acuan, dia adalah temporary works. Biasanya kita tak temporary works, kita tak kira sangat. Kita letak dalam apa yang dipanggil preliminaries kadang-kadang. Okay, tapi formwork untuk konkrit adalah penting sebab this formwork akan membentuk konkrit tersebut. Tanpa formwork konkrit tak terbentuk mengikut apa yang dikehendaki oleh engineer. Okey, jadi formwork yang paling penting adalah dia punya form dia punya plywood dia. Okey, yang itu dia punya yang attach dekat konkrit. Okey, dia punya yang attach dekat konkrit. Itu yang paling penting sekali. Okey, itu yang kita kira dalam meter square basically. Okey, formwork. Yang bracing ni adalah bracing Bracing ni akan yang menahan, bracing adalah yang menahan formwork plywood tersebut. Okey, bracing adalah yang menahan plywood tersebut. Lepas tu kat bawah ni adalah kita panggil strutting. Okey, strutting adalah untuk dia punya ketinggian tempat kita nak letak that concrete tersebut. Okey, jadi yang ini kita tak kira, tapi kita kena mention dalam specification. Okey, kita kena mention dalam specification atau juga kadang-kadang kita mention dalam kita punya description. Okey, itu adalah formwork yang paling penting. Formwork ada banyak jenis Okey, dia ada kayu, dia ada besi. Okey, kayu boleh 6 kali pakai, besi biasanya boleh 20 kali atau lebih. Okey, 20 kali. Okey, lepas tu kita ada plastik. Plastik saya yang kurang pasti. Okey, pasal ni teknologi terbaru. Ada lagi pakai rubber. Okey, ni teknologi baru. Tapi selalu yang kita belajar adalah kita guna kayu. Okey, untuk projek kecil-kecil selalunya dia akan guna kayu. Untuk projek besar-besar kadang-kadang saya nampak yang dia guna plastik nowadays banyak. Okey, yang warna kuning ke oren tersebut. Okey, lepas tu dia senang macam IBS. Dia naik ke atas, naik ke atas. Okey, brick wall. Brick wall yang saya nak beritahu dia ada banyak jenis wall. Okey, banyak jenis brick yang kita guna pakai untuk wall. Dia ada block, dia ada brick, dia ada cement and sand dan sebagainya. Yang saya keen on adalah clay wall. Okey, kita akan gunakan untuk clay atau cement and sand brick. Okey, pasal dia punya untuk for now lah. Nanti next semester you akan belajar part 2 you akan belajar pasal brick wall, lebih banyak measurement untuk brick wall. Yang itu you akan jumpa banyak macam-macam jenis brick lah atau block. Okay. For now kita akan guna clay brick atau kita guna cement and sand brick. Okay. Clay adalah guna tanah liat. Okay, yang telah dikeraskan. Lepas tu cement and sand dia guna fine aggregate dengan
fine aggregate campur dengan apa yang kita panggil simen. Okey, itu jadi simen and sand brick. Okey, itu lebih brittle. Okey, dia tak kuat sangat. Okey, yang kuat adalah clay brick. Kita measure brick dalam meter square. Okey, meter square of the area. Okey, lepas tu kita kena nyatakan dia punya bonding. Ini jenis-jenis bonding dia. Okey, yang macam ni saya hopefully you dah belajar lah dalam Constack. Tapi kalau tak belajar tak apa, je boleh refer kepada ni. Okey, yang ini kalau bentuk dia macam ni kita panggil dia stretcher bond. Kalau bentuk dia macam ni kita panggil dia English garden bond, okey, atau colonial bond. Okey, lepas tu yang ini ada Flemish bond. Okey, bentuk dia macam ni adalah Flemish bond. Okey, bentuk macam ni adalah modular brick bond. Okey, modular brick. Yang ini English bond. Okey, English bond yang terlalu sangat dipakai dengan stretcher. Ni dua ni adalah yang paling selalu pakai. Okey, yang ini monk bond. Okey, lepas ni yang ni stack bond, nampak stack kat situ, kekuatan dia kurang sikit sebab kita tendang boleh jatuh satu ni. Okey, ni brick ni untuk landscape lah. Okey, yang lain. Jadi yang paling penting untuk you tahu sama ada you guna English bond atau you guna stretcher bond. Stretcher bond biasanya kita pakai untuk half brickwork, half thick. Okey, jadi thick dia kalau you tengok dia punya brick, dia ada yang panjang, dia ada yang melebar dan dia ada yang tinggi, kan? Jadi kalau kita gunakan panjang, dia mengikut kepanjangan wall. Okey, jadi lebar dia adalah cuma lebar yang kecil untuk brick. Yang ini kita panggil half brickwork. Okey, half brick wall je. Jadi dia nipis sikit. Untuk English bond kita dapati dia akan yang panjang kadang-kadang dia letak kat tengah-tengah ni, ya, panjang adalah untuk lebar lebar dinding tersebut. Yang nipis tu kadang-kadang dia letak kat sini dan kadang-kadang dia bila dia gunakan yang kat atas, yang panjang tu jadi dua lapisan. Jadi dia akan jadi lebih tebal. Yang ini kita panggil one brickwork. Okey, jadi kalau kita campurkan dengan half one brickwork, kita campurkan dengan half brickwork yang kat sini, dia jadi 1.5 brickwork. Kalau one brickwork ni kita doublekan, dia jadi 2 brickworks. Okey, itu yang kita panggil. Jadi itu yang you kena grab. Okey, alright, itu saja dia bukan construction technology, dia punya pengenalan baru belum kita ceritakan dia punya measurement dia punya mana. Okey. Alright, untuk simple substructure work, dia ada banyak jenis simple substructure work. Dia ada footing, dia ada piling, dia ada apa yang kita panggil trench, trench punya. Okay, dia ada trench, dia ada pit dan dia ada apa yang kita panggil banyak ada tak footing. Okey, dia ada footing satu. Okey, yang kita nak buat adalah strip footing. Yang ini adalah strip footing. Okey, dia ada sepanjang-panjang ni. Ni adalah drawing dia, ni on plan. Okey, layout plan. Ni adalah section dia. Okey, jadi dia ada dua jenis brick wall. Satu yang one brick wall, satu half brick wall, satu one brick wall kat sini. Jadi BB ni adalah one brick wall, the rest adalah untuk half brick work. Okey. Lepas tu dia ada corner kat sini satu dan yang dia ada recess kat sini satu. Okey. Jadi kita akan tunjukkan macam mana nak kira. Next week saya akan tunjukkan macam mana kita kira benda ni. Hari ni saya tunjukkan macam mana construction process dia. Okey, yang mana satu dia buat dulu. Okey, jadi you boleh tahu ni adalah konkrit untuk footing, yang ini adalah brickwork dia. Okey, brickwork dia. Yang ini adalah bentuk untuk hardcore. Okey, biasanya kita letak square-square atau kita letak bulat-bulat ni adalah untuk denotation hardcore. Lepas tu kita ada damp proof membrane. Okey, untuk yang warna gelap ni. Okey, damp proof membrane.
Ni adalah dia punya skirting. Dan yang atas brickwork ni, yang gelap ni, dia punya damp proof courses. Okay, dia namakan damp proof course. Ni yang ini adalah rubber. Okay, bitumen ataupun rubber lah. Okay, lepas tu sebelum damp proof membrane dengan hardcore, dia ada satu konkrit kecil. Konkrit ni adalah hasil daripada, bukan konkrit dia lah, dia simen dengan sand sahaja yang letak kat sini. Okay. Yang ini kita panggil blinding script. Okay. Blinding script biasanya 50 mm thick saja. Yeah. Itu biasa. Lepas tu atas ni ada konkrit. Okay. Konkrit ni sama ada dia pakai reinforcement dia, kita pakai apa? Kita pakai bar reinforcement atau fabric reinforcement. Okay. Itu dia punya kita dalam pad footing pun kalau reinforce concrete, dia ada bar reinforcement atau kadang-kadang kita letak fabric reinforcement. Okay, depend pada dia. Okay, ni dia punya specification. Yeah. Bila you dapat you punya drawing, always baca specification. Okay, baca specification dalam drawing dan juga specification dalam soalan atau dalam drawing tersebut dia ada side note. Okay, dia panggil specification note. Okay, all excavation comments from existing ground is made of good topsoil which does not require to be preserved. Jadi kita buang je lah. Jadi di topsoil, jadi tak perlu ada excavate topsoil lah. Okay. No rock formation is expected at the first 1 meter. Okay, setelah 1 meter baru ada rock. Jadi kita akan kira kemudian. Lepas tu groundwater level was established at 2.5. Ini groundwater level yang kita cakap. Okay, 2.5 below. Jadi kalau lebih daripada 2.5 kita ada excavation in groundwater. Nanti saya tunjukkan apa kata SMM tersebut. Okay, SMM. Okay. All excess excavation shall be disposed off-site. Okay, off-site maknanya kita buang segala excavation. Washon or required hardcore shall be consist of hard, dry, broken bricks. Okay, yang ini kita pakai broken bricks, concrete, stone or other if approved. Okay, ini untuk hardcore dia. Okay, right. Concrete, okay, dia mesti grade 20. Okay, grade 20 untuk plain footing dia pakai plain concrete. Base dia pakai reinforced concrete. Jadi kat footing ni, kat bawah ni tak ada reinforcement. Okay, untuk bed sahaja ada reinforcement. Okay, jadi bed dia pakai grade 25. Okay, reinforcement untuk concrete bed dia kena pakai type A9 kan, weighing 4.99. Cover 50 mm. Okay, concrete cover dia 50 mm. Okay, jadi kita kena tengok bahagian tu lah. Brickwork, all brick. Okay, load bearing. Okay, brick jenis load bearing, of course. Okay, sebab dia akan tahan beban daripada superstructure. Okay, structure yang ke atas. Okay, mortar untuk wall below the improved cost shall be cement and sand 1.3. Okay, jadi kita bawah dia concrete apa tu brickwork ni dia ada mortar guna 1 and 3. Okay, 1 cement and 3. Damp proof cost bitumen apprehension base ni biasa punya lah. Okay, damp proof membrane single layer 1.5 dash seal. Ni tak biasa. Okay, alright, untuk damp proof cost biasa guna Hessian base foil. Okay, alright. Mari kita tengok apa dia punya structure on site macam mana dia bentuk. Okay. Structure on site macam mana dia bentuk. Mula-mula sekali saya ambil satu je yang bahagian sahaja yang untuk saya tunjukkan dan saya tunjukkan plan. Okay, satu section sahaja. Kita nampak ada 2 section kan. Ini contoh section sahaja. Tapi you kena buat dalam untuk dua-dua section lah. Okay.
Right, mula-mula sekali kita kena excavation oversight untuk reduce level. Okay, biasanya excavation oversight untuk reduce level kita akan excavate the whole, okay, the whole site tersebut termasuk yang sebelah dalam ni kita akan excavate up to the external face of footing yang paling luar. Okay, daripada sini kita akan excavate ke sebelah dalam. Okey, sebelah dalam ni sampai jumpa external footing yang sebelah luar balik. Jadi itu area dia. Kita measure dia dalam meter cube. Okey, kedalaman dia macam mana? Kedalaman dia mesti sampai bawah hardcore punya kedalaman. Okey, sampai. Kita tak ada topsoil untuk preserve, jadi tak adalah excavate topsoil. Jadi kita terus kepada oversight excavation. Kita ada sampai ke bawah. Daripada original ground level, daripada ground level sampaikan ke bawah hardcore. Itu kita punya measurement dia dalam meter cube. Okey, lepas tu kita akan measure dia punya street footing punya excavation. Okey, jadi excavation yang kita akan gunakan adalah excavation trench. Okey, dia berada di tempat ni antara dua garisan merah ni. Okey, dua garisan merah. Kedalaman dia macam mana? Ni ada dua satu BB, satu AA. Jadi you kena tengoklah lebar dia macam mana. Okey, dia mestilah kita measure dia punya lebar dia adalah lebar street footing tersebut. Dalam dia adalah mesti dalam dia mestilah bawah daripada hardcore, sebab yang ke atas kita dah measure under oversight excavation. Jadi kita akan begin excavation dia daripada bawah hardcore sampai ke bawah. Okay? Pun kita kena measure dia dalam meter cube. Yang ketiga adalah formwork. Okay? Kita akan bina formwork. Sebelum kita konkret, kita kena ada formwork. Formwork dia kalau ikut lukisan sama juga dengan excavation, tapi tidak formwork cuma kita ambil panjang ni sahaja. Okey, panjang line tersebut, kiri dan kanan. Jadi yang kita nak measure adalah kiri dan kanan. Dia punya panjang kita measure dia dalam meter square. Jadi sepanjang perimeter ni, sebelah dalam satu, sebelah luar satu, kita akan measure, dan tinggi dia adalah mengikut tinggi footing tersebut. Okey, tinggi footing tersebut. Jadi kita kena kira. Jadi you bolehlah you dapatlah meter square. Okey, konkret, konkret kita measure macam kita measure excavation, tapi tinggi dia basically adalah tinggi footing tersebut. Jadi lebar dia kita kena kira. Jadi kita ada meter cube untuk konkret tersebut. Okey, sama juga dengan excavation. Tinggal lagi beza dia adalah ketinggian excavation daripada bawah kita panggil bawah hardcore. Tapi untuk footing konkret dia cumalah bawah daripada setebal formwork tadi. Okey, alright. Lepas tu brickwork. Brickwork adalah brickwork yang kat tengah-tengah dia, kat bahagian tengah-tengah dua barisannya. Kita tak measure dia meter cube, kita measure dia meter linear. Okey, jadi sepanjang-panjang. Jadi kita ukur daripada tengah dia, tengah dia kita ukur sepanjang-panjang ni. Okey, dia punya tu. Jadi kita kali dengan tinggi. Jadi perimeter, perimeter length kali dengan tinggi dia. Tinggi dia mestilah sampai bawah dam proof course dia DPC. Okey, daripada atas footing tersebut. Itu yang kita kira. Okey, lepas tu kita kena filling back, sebab benda yang ini akan jadi lubang yang kita guna pakai cuma footing yang kita dah letak konkret dan kita punya wall. Okey, lepas tu yang kat sini akan hollow. Jadi kita kena filling excavation tersebut. Jadi kita akan filling di kiri dan di kanan. Okey, jadi panjang ni sebelah kiri dan panjang sebelah kanan kita kena kira. Yang sebelah kiri, yang sebelah luar, mesti up to ground level.
Okey, daripada atas footing, yang sebelah dalam mesti atas footing sampai ke bawah hardcore. Itu kita kena kira. Okey, nanti itu yang you kena measure, kira lah. Okey, lepas tu hardcore. Hardcore adalah hardcore tadilah. Jadi hardcore adalah sebelah dalam sahaja. Okey. Tadi kita kira excavation oversight sebelah luar. Sekarang ni sebelah dalam je. Sebab sebelah luar dah tak ada hardcore. Sebelah dalam saja ada hardcore. Jadi kita kena kira baliklah untuk hardcore. Okey, measurement sama ada meter cube atau meter square depend pada apa yang dinyatakan dalam SMM. Okey, blinding juga sama. Okey, blinding juga pakai hardcore punya measurement. Okey, sebelah dalam. Okey, hanyalah sebelah dalam, tapi blinding kita kira dalam meter square. Okey, jadi kalau hardcore dalam meter cube, kita cuma ambil dia punya area sahajalah, dia punya height dia kita tak ambil kalau hardcore measure meter cube. Kalau hardcore measure meter square, kita boleh togetherkan. Okey, jadi meter square sama. Okey, lepas tu kita ada dam-proof membrane. Dam-proof membrane juga sama. Okey, sama juga dengan hardcore, sama juga dengan dam-proof membrane. Okey, dam-proof membrane. Blinding. Okey, sama juga dengan blinding. Oh, blinding yang ini bukan DPC, di APM. Atas ni blinding kita kena kira dalam meter cube basically. Sorry blinding kita kira meter cube tapi tebal dia 50. Okey, hardcore tebal kita sama ada meter cube atau meter square depend on apa yang SMM akan kata. Tapi untuk blinding, okay, kita definitely kita measure dia dalam meter cube. Okay, sebab dia konkret. Blinding adalah berbentuk konkret. Untuk dam-proof membrane yang meter square. Okay, membrane di meter square. Lepas tu kita ada a bit of skirting ke atas dia. Okay, kita kena measure juga. Okay, untuk dam-proof membrane. Okay, ni yang skirting ni sama ada meter square atau meter linear. Okay, depend pada apa yang dinyatakan dalam SMM. Tapi untuk floor, untuk kawasan yang rata ni definitely dalam meter square. Lepas tu dam-proof course yang atas ni selebar apa yang kita panggil brickwork. Okay, selebar brickwork. Jadi dia punya measurement dia adalah sama length dengan brickwork. Okay, sama length dengan brickwork, tetapi lebar dia dalam 225. Okey, alright, dia punya tu. Dan kita ada reinforcement dalam slab. Reinforcement tadi dalam specification dia kata reinforcement guna A9. Okey, A9, jadi kita gunakan A9. Jadi dia punya area dia sama juga dengan area apa yang kita panggil dam-proof membrane. Okey, area dam-proof membrane, tapi area pasal ni adalah A9 lah, kita measure dalam area. Okey, alright. Okey, dan akhir sekali adalah concrete slab. Atas tu concrete slab, atas membrane. Okey, atas dam-proof membrane. Makna this concrete slab kita measure dalam meter cube. Okey, kita measure dalam meter cube, jadi kita kena kalikan dengan dia. Area dia sama juga dengan area DPM atau area reinforcement tadi. Okey, fabric reinforcement. Tapi kita kena multiply dengan tebal dia. Tebal dia kat sini adalah 150. Okey. Alright, itu yang kita kena measure. Jadi semua kat sini, semua ni adalah juga saya jadikan dia sebagai taking off list. Jadi jadikan dia sebagai taking off list. Excavate oversight, excavate trench, formwork to side footing, concrete in street footing, brick wall, filling back, lepas tu hardcore, blinding, dam-proof membrane, dam-proof course, reinforcement dalam slab dan juga concrete in slab. Dia akan jadi taking off list. Tetapi mungkin ada extra lah, depend pada SMM, apa yang SMM kata.
Okey, ini adalah basic sahaja dia punya operation on site dan juga basic taking of list. Okey, untuk kita buat. Okey, right. Method of measurement untuk work below, yang itu kita anggap work below adalah seperti ini. Dia ada 8 perkara yang, dan kita telah pecahkan kepada jadi 8 jadi 12. Okey, jadi 12 taking of list. Okey, jadi kita tengok apa yang ada, apa yang dikatakan dalam dikatakan dalam apa dikatakan dalam SMM. Okey, dalam SMM. Okey, jadi kita kena buka SMM lah. Okey, kita ada section A, section D. Okey, section A, section D, section F. Okey, section F dan section G. Okey, hardcore section D balik dan damp-proof membrane section K. Okey, itu yang kita nak ceritakan. Okey, alright. Yang mana yang saya dah cerita semasa kita tengok apa yang kita buat kat site, saya akan go through sahaja. Okey, A21 kata BQ shall be fully described. Okey, tak payah, itu kita dah belajar dalam BQ. Okey, earlier on. Okay, volume to be measured. Okay, quantity for excavation and subsequent disposal shall be a bulk. Okay, before excavation, and no allowance shall be made for a variation. Okay, jadi you mungkin dah belajar bila kita korek tanah, kita bawa keluar, volume yang kita sebelum kita korek dengan volume yang kita bawa keluar, volume dia akan menjadi bertambah bila kita bawa keluar. Kenapa? Sebab dia akan terhurai, terlerai dan akan ada ruang-ruang udara. Jadi dia macam mengembang. Okey, itu yang kita panggil bulkage. Dia akan mengembang. Okey, jadi volume yang kita nak kira adalah before excavation. Okey, volume yang dalam tanah yang dah kira mampat. Okey, itu yang kita akan kira. Itu yang D9 kata. D10 kata excavation, depth of excavation kita kena classifykan mengikut maximum depth. Okey. Maximum depth ni sebab dia pakai excavator. Jadi excavator tu jenis excavator apa yang dipakai menentukan this maximum depth yang menentukan jenis excavator yang kita akan pakai. Jadi dia kata yang maximum depth of 0.25 satu, maximum depth of 1 meter satu, 2 meter satu, 4 meters, lepas tu dia 6 meters, 8 meters dan sebagainya lah. Dia akan add in stages of 2 meters, 2 meters, 2 meters. Okay. Lepas tu starting level dia, okay, shall be ground level, reduced level. Macam kita tadi original ground level lah. Nanti kita punya starting. Okay. Okay. Type of excavation. Okay, D12 ni yang paling penting untuk excavation. Dia ada D12-2 adalah berkenaan dengan rock. Okay, dia kata rock excavation tadi setelah 2 meter saya tak ingat. Setelah 2 meter baru jumpa rock. Okay, jadi kita kena kira lebih kurang macam tu lah. Ada 2 jenis pengiraan untuk rock. Okay, satu, kalau kita dapat kira volume dia dengan tepat, maka kita kena kira dia dalam sebagai meter cube. Okay, dengan kuantiti yang tepat. Okay, lepas tu dia punya excavation yang satu lagi juga kita kena kira. Excavation biasa pun kita kena tolak yang excavation in rock tersebut. Okay. Akan tetapi kalau kita tak dapat kuantiti yang tepat untuk excavation rock, kita akan assume. Okay. Jadi quantity of excavation biasa, okay, quantity of excavation biasa, okay, quantity of excavation biasa kita akan kira full quantities,
Dan yang excavation in rock ni kita akan gunakan sebagai extra over sahaja. Yang ini adalah extra over dan kita multiply dengan percentage of rock yang telah kita tahu daripada soil investigation. Okay, daripada soil investigation kita akan tahu dia punya rock tu ada berapa persen kan. Jadi kita gunakan untuk assignment purposes. Since kita tak ada soil investigation report, maka biasanya kita assume dia sebagai 10 atau 15% daripada total excavation in rock. Okay. Lepas tu kita ada excavating to reduce level. Okay. Excavating to reduce level. Kita dah cerita tadi. Kita dah tengok tadi. Kita kena measure dia sampai bawah hardcore tadi. Kita kena measure dia dalam cubic. Lepas tu excavating pit. Okay, kalau dia guna pit, kita guna excavation pit. Okay, untuk ni kalau guna extension lah. Okay, untuk yang kita guna excavation trench. Okay, excavation trench. Okay, saya pun dah tunjukkan tadi. Okay, kat mana kita nak buat excavation trench. Kita akan buat dalam bawah dalam meter cube. Okay. Lepas tu kita ada surface water. Okay. Item, kita tambah item. Tadi kita dah tambah satu item daripada 12 tadi. Kita tambah satu item. Kita ada rock excavation. Okay. Jadi itu kita akan tambah. Okay. Yang ini kita kena tambah lagi. SMM suruh di D15 dengan D16 kita kena tambah. Okay. Untuk surface water, biasanya air yang datang daripada atas, okay, daripada atas, setelah kita korek, kita akan buat lubang. Jadi air atas, air hujan ke, air apa-apa, air bahan kita punya, sidai baju ke apa, ya, air daripada atas akan datang dan masuk ke dalam kita punya excavation. Jadi kalau ada excavation je, mesti ada surface water. Okay, disposal of surface water. Jadi kita punya measurement dia dalam item. Tak perlu nak measure meter cube ke apa. Just measure sebagai item. Description kita senang. Yeah, you cross over an item shall be given ni. Jadikan dia allow. Jadi allow for keeping the surface of the site and the excavation free of surface water. Jadi unit dia adalah item tanpa measurement. Measure apa. Okay. Lepas tu kita ada water in the ground. Water in the ground adalah in relationship with groundwater level. Okay. Kalau ada groundwater level yang kita nyatakan kat atas tadi, groundwater level dia jumpa setelah 1.5 meter katalah. Okay. Jadi bila kita excavate lebih daripada groundwater level yang tinggi tersebut, maka selepas daripada tu kita akan excavate dalam air. Jadi yang itu susah. Kita kadang-kadang kita akan teraba-raba berapa banyak kuantiti yang ni. Jadi untuk measurement ni kita kena measure dia. Kalau kita jumpa groundwater, jadi kita kena disposekan water tersebut. Okay, measure. Jadi itu yang kita ada di 16 water in the ground. Okay, jadi dia depend pada kita punya groundwater level. Okay, dan saya akan tengok kita punya preambles. Okay, on that. Lepas tu excavation tersebut kita kena dispose kan. Okay, dispose tu ada dua jenis disposal. Kita dispose on site dan kita dispose off site. Okay, dispose on site atau dispose off site. Okay. Kalau ikut specification yang kita ada tadi, dia dispose off site, jadi senanglah. Dispose on site, okay, basically kita nak tinggikan kawasan-kawasan rendah tu, kita akan dispose. Apa beza antara disposal on site dengan disposal excavation material tu off site? Adalah disposal on site kita kena nyatakan berapa jarak antara tempat kita excavation dengan tempat kita punya disposal. Okey, jarak yang terdekat kita kena nyatakan dalam description. Okey, dia tulis on average distance. Okey, untuk disposal offsite tak payah perlu. Okey, itu depend pada kontraktor. Dia nak dump kat mana, dia dump lah
termasuk bayar segala royalty, fees, levies dan sebagainya atau charges daripada tempat yang dia disposekan tersebut. Okey. Right, itu disposal of site. Okey, topsoil, okey, kalau kita nak preserve topsoil, okey, kita kena apa? Kita kena excavate, tapi dalam kita punya specification tak ada. Okey, biasanya kalau kita nak preserve topsoil, kita kena excavate 150 macam apa yang saya nyatakan dalam masa apa nama dia tu? Masa kita belajar site clearance hari tu. Okey, ni topsoil to be reused. Okey, lepas tu classification of filling material, ni filling pula. Classification of filling materials, mungkin kalau material datang daripada excavation, kita kena asingkan dengan material dah datang daripada excavation tapi kita select yang bagus-bagus sahaja. Okey, lepas tu atau offsite site material daripada luar. Okey, dia beli ke apa ya, kita kena asingkan. Yang ini semua engineer akan beritahu. Kalau engineer tak beritahu, kita akan basically kita akan buat filling material macam kita punya kan, filling dia mesti datang daripada offsite sebab semua material, semua excavation kita kena buang kan, dispose offsite. Jadi semua excavated material kena dispose offsite. Jadi filling kita mesti filling daripada offsite. Okey, datang daripada luar. Okey, right, itu yang kita kena measure. Okey, filling measure adalah mengikut void. Ni sama juga. Tadi kita cakap pengorekan, kita korek, kita bawa keluar. Okey, dia punya kuantiti akan jadi lebih banyak sebab dia akan brittle, dia akan loose. Okey, loose dan ada ruang-ruang udara. Okey, jadi untuk yang ini pula, untuk filling pula, kita ambil yang excavate yang dekat luar, kita bawa masuk ke dalam. Kalau kita bawa masuk ke dalam, dia tak mampat. Jadi apa yang kita akan buat, kita akan mampatkan dia sahaja. Jadi apa yang kita akan kira adalah mungkin kuantiti akan lebih banyak kita nak dump dalam ruang excavation tersebut. Jadi apa yang void tersebut. Jadi apa yang kita akan kira adalah kita akan kira void tersebut punya area untuk kita fill sahaja. Okey. Filling excavation other than service trenches shall be given in cubic meters. Of course kita akan guna cubic meters lah. Filling to make up level, yang ini untuk hardcore biasanya kita akan over 250. Okey, kita gunakan hardcore tadi kan saya cakap. Okey, kita kena fill dengan hardcore. Hardcore over 250 mm thick, kita gunakan meter cube. Kita kena kira dalam meter cube. Filling yang bawah 250, okey, atau 250, kita kena kira dalam meter square. Jadi kita akan tengok dia punya tu. Okey. Concrete other than bed poured against faces of excavation and beds laid on shall be so described. Yang ini adalah basically concrete selain daripada beds. Yang ini kita cerita pasal concrete kat footing. Okey, concrete kat footing kita kena nyatakan lah kat mana. Okey, dan kita kena nyatakan thickness of footing tersebut. Okey, 100 hingga 150, dan juga untuk beds kita kena kirakan juga 150, 300, exceeding 300. All members unless otherwise stated shall be given in cubic. Okey, tak ada lain lah. Konkrit mesti meter cube. Kebanyakan konkrit adalah meter cube. Ini isolated foundation bases, okey, column, piers. Yang ini untuk kita punya contoh kita tak pakai ini sebab kita pakai trenches. Tapi kalau kita pakai footing, okey, pad footing, yang ini kita akan guna instead of trench. Okey, lepas tu beds shall be deemed to include thickening. Okey, dalam beds tu dia ada thickening, tapi untuk contoh you tak ada thickening. Don't worry about that. Okey, ini you akan belajar masa semester 3 dan semester 4. Okey, yang thickening. Okey, jadi don't worry about thickening. Okey, you cuma just mention dia punya thickness.
according to F21. Okey, thickness yang ini, okey, untuk base. Okey, jadi measure dia mesti dalam meter cube, tapi kita kena mention dia punya thickness untuk base. Okey, right, itu saja untuk konkrit yang you kena measure. Okey, kita ada dua konkrit, kita ada footing, okey, street footing, dan kita ada base. Okey, dan blinding sikit. Okey, dan blinding sikit kita kena measure. Okey. Lepas tu formwork, okey, formwork shall be measured to surface of the finished structure. Kan saya cakap yang mana melekat plywood yang melekat dengan konkrit sahaja yang kita kena measure. Okey. Dan mana yang required strutting, okey, kita assume dia dah dimasukkan dalam item formwork tersebut. Okey, no deduction, tak payahlah nak sangat. Okey, kalau kurang daripada 1 meter square tak payahlah nak deduct, dia kata. Formwork untuk curve, yang mana ada curve, okey, kita kena state dia punya nature. Okey, lepas tu dia punya diameter, dia punya radius dia kita boleh campurkan. Okey, don't worry. Okey, formwork to edges of and faces of foundation, formwork ni kita measure dalam meter square. Okey, untuk edges of foundation kan kita ada formwork kat tepi tu kan, kat footing dia kat tepi tu, kita kena categorizekan kepada not exceeding 250 hingga 500, atau 500 hingga 1 meter. Okay, tapi the weight saya rasa dalam 450 kan. Jadi kalau 450, kategori dia adalah 250 hingga 500. Kita kena nyatakan dalam dia punya description. Okay, formwork untuk beam, ni kalau ada beam lah. Okay, kita tak ada beam, jadi kita just ignore yang ini. Okay, no deduction, beam intersection, kita ignore yang itu sahaja. Okay, right. Brickwork, okay, brickwork, okay, brick kita kena nyatakan sebagai kita punya adalah foundation, okay. Foundation kita punya adalah bawah tanah adalah foundation. Jadi kita punya brickwork adalah foundation. Untuk load bearing superstructure atau non load bearing superstructure yang belajar dalam semester 2. Next semester je, don't worry. Okay, yang akan belajar brickwork untuk these two. Okay, for now kita belajar untuk foundation sahaja. Okay, jadi kita punya adalah klasifikasi dia foundation. Jadi brickwork, okay, shall be given in square meters wall. Okay, wall dalam square meters. Okay, hardcore. Okay, hardcore, classification of hardcore, kita akan pakai filling to make up level tadi kan. Kita cakap di 29. Okay, jadi yang ini saya dah mention. Okay, damp-proof membrane. Okay, into section K. Okay, damp-proofing and tanking. Ni adalah classification dia. Kita kena nyatakan, selalunya kita akan letak sebagai heading. Okay. Right, kita kena nyatakan semua particulars. Yang ini semua particulars lah yang ada dalam tu. Okay, kalau damp-proof course tu, kita guna Hessian base. Okay, dan damp-proof membrane kita guna yang lain kan. Okay. Lepas tu measurement dia, covering over 300 mm wide shall be given in square meters. Okay. Membrane, damp-proof membrane, of course dia lebih daripada 300 mm, jadi kita kena nyatakan dia sebagai meter square. Tapi damp-proof course dia one brickwork, dia punya lebar, atau one brickwork atau half brickwork. One brickwork pun dalam 400, one brickwork dia lebih lebar lah, okey, untuk tu. Okey, right, jadi kita kena nyatakan, damp-proof course kita always kena measure dia dalam meter square, meter linear. Okey, panjang of the brickwork, dan dia punya lebar tu kita kena nyatakan dalam description. Itu adalah untuk damp-proof course. Yang dia nyatakan kat sini adalah untuk damp-proof membrane. Okey, damp-proof membrane. Jadi kita kena
kita kena nyatakan sebagai meter square. Okey, dia punya situ. Kalau kalau sloping ni tak payah nak tu. Okey, itu yang saya nak terangkan. Mungkin saya punya penerangan terlalu laju sebab saya nak kejar masa. Okey, tapi tak apa, saya akan record yang ini. Okay, jadi you will always can come back dengan kita punya video dan dengar, okay, dengar perlahan-lahan dan boleh catatkan dia punya nota. Ni contoh, okay, ni contoh saya punya sample take it off. Ni saya akan tunjukkan minggu depan. Don't worry about this. Kita akan jumpa, insya-Allah kita akan jumpa minggu depan dan saya akan nyatakan kepada you. Okay. Saya stop kat sini dulu. Okay. Kalau ada pertanyaan, you boleh always boleh tanya. Okay. Sama ada sekarang ataupun kemudian ataupun secara personal. Okay. Dalam kita punya dalam WhatsApp. Okay. Don't worry. Atau in group atau personally. Okay. You boleh. Ataupun next week you boleh bertanya lagi. Ataupun dengan platform-platform yang lain pun you boleh bertanya. Okay, don't worry. Next week kita akan tengok macam mana pengiraan dia secara yang saya buat daripada contoh yang kita tengok tadi. Okay, macam mana hasil dia punya measurement dia dan macam mana dia punya BQ dia saya bentukkan. Okey. Final besok akan ada measurement, okey, sama ada pad footing ataupun strip footing ataupun side clearance dia. Dia ada 3 measurement yang kita boleh testkan kepada you, okey. Jadi tapi saya dah tunjuk ajalah macam mana nak mengira, macam mana step yang paling penting. Jadi next week kita akan tengok dia punya step untuk contoh. Okey. Lepas tu kita ada 2 minggu cuti. Okey, 2 minggu tak ada kelas, bukan cuti. You tak boleh cuti. Okey, saya pun tak cuti. Tapi 2 minggu kita tak ada kelas online. Tapi you can always bertanya. Okay? Bila-bila masa you nak tanya, you just tanya untuk make it clear. Dan tolong buat assignment untuk measurement ni. Ada 2 assignment saya dah letak dalam Microsoft Teams ataupun nanti saya akan letak dalam kita punya WhatsApp group. Okay, don't worry about it. Okay, try buat. Kalau kita tak buat, kita tak tahu apa yang kita tak faham. Okay, tu yang jadi mungkin kita akan learn from mistake. Okay, kalau dapat buat sendirilah. Saya tahu online ni boleh je tiru-tiru kan. Alangkah tak online pun boleh tiru. Okay, ni online boleh tiru. Tapi kalau kita tiru, kita tak belajar apa kita punya mistake. Jadi hopefully you buat, you boleh tahu dia punya mistake sebab saya akan tanda individually. Sebelum dalam minggu 14, minggu ke-14 insya-Allah saya akan bagi balik you punya assignment punya marks, okay, supaya you boleh tahu dia punya markah dia macam mana bentuk dia. Tapi don't worry about the marks, okay. Yang paling saya nak akan tengok adalah you punya final besok, sama ada you faham ke tak. Okay. Alright, itu sahaja untuk hari ini. Okay, saya nak ucapkan terima kasih kepada you all kerana menyediakan segala deria yang ada, mendengar apa ilmu Allah, ya Allah amanahkan kepada saya untuk saya sampaikan. Yang mana benar, insya-Allah itu adalah datang daripada Dia. Yang mana saya punya penerangan terlalu laju sangat, tak faham, ada terkucil sini sana, itu adalah kelemahan dan kesalahan saya sendiri dan saya nak mohon kemaafan oleh sebab itu. Okey,
InsyaAllah kita akan jumpa minggu depan untuk kita untuk last kita jumpa untuk kita untuk lecture saya, iaitu next week adalah kita akan tengok kita punya contoh work example, okay, untuk pengiraan simple substructure ni. Okay. Tapi kalau you nak tengok previous dia, you boleh tengok dalam video dalam YouTube channel saya pun ada previousnya kalau you nak tengok. Okay, you boleh tengok on that. Okay, on that basis. Okay, alright. Semoga kita jumpa lagi. Akhir kata adalah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan terima kasih. Terima kasih, Sir. Sama. Thank you, sir. Sama. Thank you, Sama. sir. Thank you, sir. Okay. Sama.